Kak Beyblade Burst. Kita tengok apa? Ni emas. Tengok. Dia dapat siapa? Dapat. Tak tahu. Oh ni. Sekejap. Tengok. Sekejap. Ni ada satu lagi. Ni dapat twin pack beli kat Lazada. Sekejap. Okey, jangan tengok. Sini kita dapat. Oh, ni ada kertas dia. Ni kita dapat. Ni mana dah? Kita tengok. Dalam ni dia dapat. Tak dah. Jom kita tengok siapa. Tengok dapat siapa. Aduh, kita kenapa? Dengan tak ambil. Okey, beli dapat. Tengok. Tu driver dia. Tak tahu kita dapat siapa. Boleh pukul lah. Ni dapat nombor 2. Tak tahu nak siapa. Adik. Ni dia kain penting ni. Jambat. Adik, hati-hati dengan tangan tu. Okey. Kita kena tengok dalam dia. Tinggi tengok apa dalam dia. Ini punya ni. Ini apa? Oh, kita dapat. Siapa ni? Oh, ni ha. Ni ambil ni ha. Betul ke? Betul? Alah. Kita dapat. Kita tengok. Dragon adik. Grand Dragon. Okey, kita dapat nombor 2. Grand Dragon. Kita dapat nombor 2. Ini ada lagi. Ini nak kita tengok. Besi dapat 2. Apa benda ni? Kita tengok apa benda ni. Mana ni? Dapat. Oh, ini dia punya untuk besi. Kita tengok besi. Ayah, kita dah habis. Wow, besi je. Okey, jadi kita tengok pasang. Sekejap ni. Dekat bawah. Wow. Okey. Sekejap. Oh, thank you guys. Okey. Okey, ini yang last. Ini twin pack. Okey, kita nak ini mesti otak. Malam. Sekejap, ini susah nak buka. Ni kan. Okey, kita tengok. Sekejap. Susah nak buka ni. Tubir. Nafsu ni. Susahnya. Kok. Ni. Kita tengok. Dapat. Salah tem. Oh, siapa ni? Oh, mana
Balik dengan gunting ni. Tengok kita dapat siapa. Wah, driver lagi. Driver lagi. Ni siapa ni? Nanti kita tengok pula siapa nombor. Ni siapa? Dek, sini dek. Tahu lah. Pergi. Ya. Oh, yang benda tu. Plastik. Oh, susahnya. Susah ni. Tak banget. Tapi pukul 7 boleh ke tengok? Siapa dia nak guna ni lagi? Masih lagi nak guna. Mama yang ni. Apa ada serotet ni? Ya, susah nak buka ni. Driver warna biru lah. Biru ni siapa? Kita dapat nombor 5. 2 dengan 5. 2 dengan 5 guys. Ya. Ini siapa ni? Harap. Saya. Oh, macam ni ke? Bagaimana ni? Dia akan siapa ni guys? Dapat. Dapat siapa ni? Lagi tak tahu lah. Ini drivernya. Kita buka. Buka. Ini kita apa? Ini kita tak tahu kita dapat siapa. Okey. Ini. Kita buat. Dapat apa ni? Diam buka, diam buka. Dia gunting dulu. Dapat. Ni. Nampak kan? Sebab ada kotak ni. Dia masuk. Oh, siapa ni? Siapa ni? Siapa ni? Oh, jap. Warna merah. Oh, tu warna merah. Oh, kau tahu. Ini apa? Mana tu? Wow! Ni guys. Oh, dapat ni. Nombor 5. Jom kita cuba pasang. Nombor ni guys. Okey, ini built-in kecil je. Okey, jangan lupa subscribe, tekan lonceng kat bawah. Bye.